GBKL semakin garang, cuci terus kasih bersih struktur haram di sekitar tiga jalan utama Kuala Lumpur. Sampai bila nak compound dan rampas je kan? Ha, kali ini melalui operasi bersepadu beberapa struktur haram yang dibina atas rezab jalan awam telah dirobohkan dan sekaligus dilupuskan oleh Dewan Bandaraya Kuala Lumpur DBKL bersama beberapa agensi utama seperti Tenaga Nasional Berhad TNB, Polis Diraja Malaysia, PDRM dan Syarikat Bekalan Air Selangor Syabas. Operasi ini dilaksanakan di sekitar Jalan Sultan, Lorong Sultan, Jalan Tan Cheng Lok dan Jalan Hang Lekir, Kuala Lumpur. Pihak DBKL akan meneruskan tindakan dan pemantauan tawan dari semasa ke semasa di lokasi tumpuan yang telah dikenal pasti. Oleh itu, para peniaga hendaklah mengambil iktibar daripada operasi yang dilakukan dan tidak sekali-kali membina struktur haram di tempat yang tidak dibenarkan oleh DBKL. Hal ini kerana tindakan peniaga yang tidak bertanggungjawab ini akan menambah kesesakan jalan berkenaan dan merisikokan keselamatan pengguna yang lain. Ambil iktibar, jangan ulangi lagi demi kesejahteraan warga Kuala Lumpur, Friends of DBKL.